BTN Tanjung Jaga. Hai guys, assalamualaikum, selamat pagi. Tengah hubung ayak. Kami memang minum ayak ni dekat Tanjung Jaga hari-hari. Tanjung Jaga ni memang berasa gila apa. Orang dah ambil buat minum, buat mandi, buat ayak untuk perubatan, penawak apa semua. So, kawan dengan aku memang selalu ambil ayak kat sini pagi-pagi. So, pagi ni tak ramai orang. Kami je ada. Okay. So, pagi ni kami nak vlogging sikit. Saja nak buat konten video dengan abang. Ayak pun dah habis isi. Pagi ni, abang ajak makan roti canai. So, jom kita pergi breakfast dengan abang. Tak apa, dia angkat. Tanya dawan awak nak? Yang kedai bau kau. Zaman tu. Boleh je jom. Taman tanya dawan. Lu lah tang apa rumah kedai baru buat tu. Alhamdulillah lah orang tak ada. Awak mandi lagi. Gian ni lah dia. Abang kena pacat ke saya? Dia cukup bau manusia lah. Cukup cepat. Pagi-pagi pula. Tuan pagi. Tapi hari ni agak mendung sebab hujan dia. Asalnya hari ni kami nak basuh kereta tapi baru tengok tiba-tiba hujan. Sebab tak apalah dia sebab tu lagi pun sekian lama dah tak hujan. So alhamdulillah dekat bulan puasa ni kan. Bulan ni pun tak berapa hari lagi dah nak puasa. So kami dengan abang nak pergi ke Tanjung Dawai. Kedai favorite abah ni memang tak semua orang tahu sebab kedai favorite abah ni abah takkan pergi kedai-kedai yang viral-viral yang selalu duduk masuk dekat Facebook, dekat dalam Instagram pun semua yang orang selalu duduk post tu sebab kedai pun kedai yang ikut cita rasa dia sendiri, kedai ikut lidah dia sendiri. Tapi kan memang selalu duduk pergi ikut memang tak mengecewakan, memang best. Dalam seminggu tu mungkin sekali dua kali kan makan keluar dengan abah waktu pagi-pagi. Secara rutin mingguan lah macam tu. Rutin mingguan lah kata. Sebab seminggu tu sekali dua kan keluar dengan abah. Jalan ni kecil-kecil dulu, abang selalu bawa Kamal naik motor tau. Kamal ronda-ronda pagi sambil pergi barang dengan abang. Abang bawa Kamal kat sini lah. So, kita dah sampai kedai. Abang nak pergi tu, dekat depan tu saja. Okey. Abang makan lagi dulu, lepas tu abang ambil roti canai. Okay guys, kedai roti canai yang abang nak bawa. Kita tak buka hari ni. So, kena pergi cari kedai lain. Kampung Nelayan Tanjung Dawai. Okay. Dia dekat belakang pekan Tanjung Dawai je. Besar lah kampung Nelayan ni. So, kami nak keluar ke pekan. Keluar ke pekan dia jalan ni je. Okay, jalan kecil, jalan kampung. Sebab pekan Tanjung Dawai ni tak besar mana. Pekan Tanjung Dawai ni pekan cowboy je. So ni pekan Tanjung Dawai. So kepada hangpa yang tengok video ni, video tak seberapa pun. Tapi bagi Kamal begitu bernilai lah. Sebab Kamal ambil woman ni. Kamal suka ambil woman ni. Sebab bila Kamal tengok Kamal akan tersenyum sendiri bila ambil video dengan abang ni. So mamak Tanjung Dawai. Okay, ni satu je kedai mamak dekat Tanjung Dawai ni. Daripada dulu lagi legend tau. Nasi kandang. Okay, kalau apa nak tahu ni, nasi kandang ni abah buat kamar daripada kecil lagi. Daripada nak motor dulu. Inilah kedai yang abah tuang ayat piring. Ayat hangat dekat piring sebab nak bagi sejuk ayat tu. Makan sana dulu kata lawan. Ini ayat. Awal-awal kalau tak mewah orang ramai lah. Kuih tadi dekat kedai tadi kena makan tuang. Allah mabarik lana fi marzaqana wa hasanat.
Mana roti, roti putih, roti ni. Kedai ni memang kedai favorite Abang Serbuk. Kami makan kat sini waktu kecil-kecil dulu. Naik motor dengan Abang. Lepas tu, pagi-pagi Abang bawa makan kat sini. Pagi-pagi memang selalu sangat makan kat sini. Momen yang paling kami ingat kali, kita masuk tahu dia ayak minum panas. Bila dia ayak minum panas sebab nak minum tak boleh. Sebab kita kecil-kecil waktu budak-budak tu kan. Abang tuang kat dalam teh lagi. Haa, ni lah kedai ni. Kedai ni, kedai sini yang banyak momen. So, Abang tuang kat dalam teh apa ni, Abang tuang minum. Bila kita tuang dalam piring, dia akan jadi macam sejuk lah. Best. Inilah banyak-banyak momen. Banyak rasa tak lapar nak makan nasi. So, kita try roti canai. So, kita tunggu roti canai kita. Kita mau order roti pelantong pun. Kita nak makan nasi. So, ni kuah dia. And then roti pelantau. Okay, so dah makan. Kita on the way balik ke Yan. Tapi sebelum tu ada tempat nak singgah dulu. Okay, beli kuih dulu. Sini kan posisi kat darat. Okay, kalau dekat tepi jalan ni memang nampak lah kedai ni besar. Kuih dia memang banyak gila pun. Memang ramai orang suka beli kat sini. Kuih saya sedap. Adik, sampai ni tengok tu. Kalau banyak eh. Nampak pelik eh, dandan.